Assalamualaikum. Okey. Ini. Bismillah. Okey. Insya-Allah hari ni selamat datang ke live from Dr. Mistry Alustar. Okey. Boleh dengar tak suara kami hari ni? Okey, so hari ni tajuk pun menarik dan tajuk ni popular juga sebenarnya lah Farah kan. Ha, tajuk kita apa hari ni Farah? Cermin mata berkabut bila pakai face mask. Yang ni common sangat-sangat berlaku kepada orang yang pakai spek mata. Ha. Wow, okey. Farah pun selalu jadilah ya eh? Pakai spek mata. Mestilah selalu jadi. Okey. Hari-hari. Hari-hari, okey. Nak bersama hari ni nak pakai spek nampak lain sikit. Hari ni je, cewa. Okey. Okey. Hari ni kita akan cakap pasal cermin mata berkabut lah. Kenapa? Cermin mata tu boleh berkabut ataupun berkabus. Ini yang samalah sebenarnya eh. Farah rasa sebab apa benda tu boleh jadi? Yelah, it's a common sign sebenarnya. Betul tak? Bila kita berkabut, kalau kita keluar daripada tempat yang panas ke tempat yang sejuk ataupun tempat yang sejuk ke tempat yang panas, confirm-confirm kita akan rasa kabus. Betul tak? Okay. Ataupun lebih senang sikit kita nak faham berkabut atau berkabus ini berlaku apabila okey ada sesuatu ni kan udara kita yang panas ni bertembung dengan udara yang sejuk. So dia akan berlaku satu proses nama dia kondensasi. Betul. Ataupun condensation process. Itu adalah kata proses yang semula jadi memang hukum alam kita pun tak boleh ubah. Kan sebab dia udara panas ataupun warm air bertemu dengan cool air. So dia jadilah condensation. So dia jadi berkabus. Okay. Contoh situasi dia paling senang bila kita keluar kereta. Sebab apa? Sebab dalam kereta kita buka aircon sejuk, bila keluar dah panas. So boleh berlaku kondensasi. Yes. So bila berlaku kondensasi tu jadi berkabus lah. Itu adalah yang paling common lah kan. Dan satu lagi situasi adalah contoh bila kita daripada luar bangunan nak masuk ke dalam bangunan. Kat luar panas nak masuk ke tempat sejuk ataupun daripada tempat sejuk nak ke tempat panas. So dia akan jadi foggy. Dia akan jadi berkabus. Cermin mata kita berkabus. Sekejap lagi duk cakap apa dia berkabus kat mana. Cermin mata ya. Hari ni sebab dia tajuk dia cermin mata. Jadi fokus kita more kepada cermin mata lah. Tapi kalau macam daripada kehidupan luar, daripada spek ni, contoh kat luar adalah cermin kereta kita sendiri Farah. Macam pagi-pagi kan berkabus kan dekat kita punya cermin kereta. Dia disebabkan oleh suhu lah. Waktu malam mungkin suhu dia agak panas sikit. Bila pagi kan dah masuk suhu sejuk. So jadi berkabus. Tu paling common. Okay. Paling common lah yang berlaku dalam kehidupan kita lah. Farah rasa selain pada tu ada lagi tak? Macam kalau kita meeting lah kot. Kalau contoh meeting. Macam meeting confirm lah ada aircon. Lepas tu kita keluar daripada bilik meeting contoh tak ada aircon. So yang tu pun boleh berkabut juga. Yeah. Dia cuma beza dia lagi tinggi perbezaan suhu lagi berkabus. Lagi banyak berkabus dia tu lah. Kalau suhu tu taklah jauh beza dia tak berkabus sangat pun. So satu lagi yang paling paling common ialah tadi kita sebut pasal cermin mata. So pernah terfikir tak macam mana boleh jadi dekat cermin mata cukup? Macam mana benda tu boleh jadi? Mekanisme dia. Okay, faham. Kan sekarang ni kan kita kena pakai mask. Wajibul gunah ya pakai mask. Okay, wajib pakai mask. Okay, sebab kan sekarang situasi kita COVID-19 yang tak belum lagi betul-betul stabil. So memang kira satu dunia kena pakai mask. So masalah dia dekat orang pakai cermin mata ni adalah berkabus lah. You know how this happen. Bila kita pakai mask kan, kita tutup kan kat sini kan. Okay, kita tutup. Kemudian kita punya pernafasan ni dia agak panas tau kalau perasan. Dia macam warm lah. Tak adalah panas yang mendidih tu. Tak. Dia warm. Okay, dia panas lah. So bila dia dia akan keluar dekat bahagian atas tau. Sebab kat bawah ni kita dah tutup kan. Bila pakai mask, tepi ni dah tutup dah. So dia akan keluar dekat paling yang paling dekat lah. Ruang yang paling dekat dalam bahagian. Dekat hidung kita ni lah. Kan? Okay, bila dia keluar dekat bahagian hidung,
terkena dengan surface kantor kita, dia jadi condensation, jadi berkabus lah. Dia punya kabus dia tu tak adalah macam seteruk dekat kereta tu, kan? Sebab apa kita punya dia ikut suhu lah, suhu kan. Kalau suhu kita tak banyak beza sangat, dia tak akan jadi sangat lah. Sikit-sikit sahaja. Yeah, okay. So memang benda tu adalah common dan ramai sangat customer-customer yang datang dekat Rounda tanya, ada tak cermin mata yang tak berkabus? Oh, anti-kabus. Tak ada lagi lah sekat sekarang ni. Kalau ada pun dia tak 100% akan hilang kabus tu. Dia akan ada juga. Tapi kita ada cara untuk kurangkan kabus tu. Okay. Alright. Sebab hari ni special, kalau ada ada apa-apa persoalan boleh tanya terus kat bawah ataupun call kita ataupun WhatsApp. Nanti kita bacakan soalan, okey? Okey. Since kita since net pun macam banyak jugalah kita tengok dekat social media, banyak yang share tips-tips untuk hilangkan kabus, kan? So, ada tips yang kita boleh guna pakai, ada yang tips kita tak boleh guna pakai. dia ada sebab dia. Kau tak tahu Farah, aku ni Google tengok kenapa, apa yang okey, apa yang tak okey, kan. Apa kesan dia dekat punya kantor, apa kesan dia dekat mata kita. So yang tu pun kena ambil pot sebelum nak buat. Macam tu kau. Okay, so hari ni nak share lah sedikit lah info yang yang nak jumpa lah, kan. Tak sampai lah semua, kan. Tapi orang yang apa, orang yang selalu buat lah, yang nak tengok rata-rata dalam social media yang share, okay. Okay. Salah satu dia adalah yang paling famous, tahu apa Farah? Paling famous adalah dia cakap ambil cermin mata kita ni cuci dengan sabun. Ya, betul. Okay. Dia cakap bukan hanya untuk kabus sebenarnya. Sebelum ni pun, sebelum datangnya kabus ni pun memang banyak ada yang macam tu, kan, pakai. Okey. Sebab kita pun dah ada buat live pasal penjagaan cermin mata sebelum-sebelum ni. Okey. Idea the same point juga sebenarnya, tapi benda tu pun kita kena ambil pot juga, kena ambil tahu, okay, kenapa tak boleh cuci dengan sabun. You know dekat apa kita pun ada banyak jenis sabun, tau, sabun mandi, sabun basuh baju, sabun apa, basuh pinggan, sabun tangan, apa, hand wash, punya dah banyak sabun, sabun baby pula, kan, yang carry junior lah apa tu, kan. Okay. So sebab ada yang cakap, oh, pakai je sabun carry junior ni dia, apa, untuk cuci cermin, dia lembut sikit apa semua, kan. Okay. How you know that apa chemical yang dia guna dekat sabun tu sesuai untuk kita punya kantor? Tak tahu, kan. So kalau macam pendapat Nat sekarang, kalau nak cuci, orang kata pakai cuci dengan sabun boleh hilangkan kabus tu, kurang tepat sikit lah. Sebab ni ada check dekat YouTube, dia orang buat eksperimen, kan. So bila dia pun buat eksperimen, dia cakap, oh, glass yang cuci dengan sabun lebih berkabus sebenarnya. Bukan mengurangkan pun. Mengurangkan kabus. Yes, okay. So untuk pakai, okay, tu dari segi berkabus lah. Segi side yang lain adalah sabun itu sendiri pun tak selamat untuk coating kita. That's coating why lah cermin. Yes, coating cermin ni, kan. That's why lah kenapa dekat pasaran ada lens spray, kenapa Rauda pun ada jual lens spray. Sebab lens spray tu memang khas untuk kantor, untuk coating cermin mata, yang kita kata takkan merosakkan coating dia. Sabun ni kau bayangkan lah, kalau pergi beli sabun apa tu, cuci cermin, cuci pinggan, ambil pula yang lemon. Tahulah lemon tu boleh membasmi kuman. Ya, dia memanglah membasmi kuman. Tapi masalahnya dia merosakkan coating kita. That's why lah dia sengah-sengah tu, dia datang, kenapa cermin saya ni dia berkopek-kopek dah ni. It's because coating dia dah terkeluar lah. So boleh jadi cuci dengan sabun. So chemical dia tak selamat pun. Sebab sabun cuci pinggan memang khas untuk cuci pinggan lah. So kalau lens spray khas dia untuk cermin kantor, so memang khas untuk cermin kantor. Macam tu. Okay. Itu adalah satulah tips yang nak jumpa. Okay. Tips yang lain juga Farah, dia ada cakap lah, kita pakai salotip. Betul. Kan kita pakai mask. Contoh mana mask Farah? Di mana Farah? Okay, kejap. Farah ada juga pakai mask, pakai salotip. Okay. Contohnya. Contoh ya.
Okay, kita pakai macam ni kan. Lepas tu dia cakap tips dia adalah pakai selotip dekat bahagian hidung ni. Nak tutup ni supaya tak ada ruang udara yang keluar. Letak selotip kat sini. Kan. Tampal selotip. Wow, sanggup kau nak tampal. Aduh, okey. Boleh buat eksperimen tu sebenarnya. Dia mungkinlah kurangkan kabus. Tapi kesan dia adalah, pertama, kalau orang yang suka pakai bedak, yang pakai makeup, sangatlah tak sesuai. Of course lah, habislah bedak engkau. Keluar habis. Kan? Melekat dengan selotip. Yang kedua adalah, bila pakai selotip macam tu, nak buka susah lah. Nak makan macam mana? Tiap kali nak makan, tarik pasal tip tu lama-lama dah tak. Tak lekat satu lah, tu. Lepas tu leceh lah. Rajin pula nak pergi lekat lagi sekali. Betul. Kan? Pelik kan orang yang bagi tips ni. Tapi dari segi kabus tu, mungkin dapat membantu. Bantulah. Tapi tak banyak efficient. Pun. Tak efisien sangat lah. Okay? Macam sebab ni. Macam mana pun ruang tu tetap akan, apa, udara akan tetap juga keluar. Sebab kita punya structure of hidung kita samalah kan. Berbentuk. Ada yang yang tinggi, ada yang penyek sikit. Akulah tu yang penyek tu. Okay. So, benda-benda macam tu pun memang macam mana pun dia akan keluar juga. Dia kurangkan tapi kurang efisien macam Farah cakap. Okay. Tapi, seriously kalau nak, dia takkan buat. Rajin pula aku. Nanti kan, dah lah pakai selotip. Selotip tu kena tengok pula. Pakai selotip yang, selotip barang tu. Pergi lekat pula kat sini. Sayang kulit aku. No. Tak efisien lah. Tak efisien. Okay. Mungkin selotip tu pun sebenarnya material boleh menyebabkan material dia tu boleh jadi irritate lah. Kita punya ni boleh naik ruam-ruam kan. Walaupun sekarang ada selotip yang, kalau orang yang suka make up mungkin diorang tahulah kot. Ada yang selotip yang untuk kulit lah. Apa entah, nak pun tak ingat nama dia. Tapi sekali dua guna okey lah. Tapi hari-hari kau nak pakai kan. Macam mana betul. Tu kan. Fikir-fikirkan lah. Okay. Kurang efisien lah. Kita pakai pun the whole day kan. 8 jam sekali pakai untuk ni, 8 jam. Okay, tips yang ketiga yang nak jumpa adalah dia cakap, okay, pakai mask macam biasa tapi letak tisu dekat hidung. Macam dia double layer lah. So, bila udara naik kat bahagian atas kan, bila kita hembus, nafas, udara naik kat atas kan, dia disekat oleh tisu. Oh, macam ni. Yes. Mungkinlah dia orang rajin sikit potong-potong ke, ikut suka lah kan. Tapi kita buat macam ni lah. Mungkin tak berkabus tapi, okay, kalau macam Farah pakai ni kan, agak tak selesa lah sebab kita akan rasa di bahagian atas ni mengganggu. Sebab dia dah ada. Okay, cuba Farah bernafas tengok lah. Nak tengok dia keluar tak? Tapi kita dua lah ikut. Takkan jadi berkabus lah. Boleh lah. You also boleh try sendiri kat rumah lah. Try tengok. Okay. So dia cakap macam bila pakai tisu macam ni, so udara tu tak keluar lah. Dia lekat dekat tisu. Dia tutup ruang-ruang. Yes, dia tutup ini. Tapi dia macam kalau nak lah nak, sebab nak ni hidung kecil, hidung penyek pula kan. So kalau pakai tisu tu dia macam seksa pula aku nak bernafas. Betul. Kalau Farah rasa macam mana? Tak boleh lah. Rasa tak selesa kan? Kita pakai lama, mungkin pakai sekejap. Jadi so, benda kita nak keselesaan tau dekat bahagian hidung kita. So, dari segi berkabus tu dia kurang sikit. Tapi tak banyak, tapi kita lah rasa tak selesa. Okay? So, kurang efisien juga tips ni, okay? Yang ketiga, keempat dah. Keempat dah. Okay, nama dia tak salah nak, dia look to look. Okay, maksudnya kita pakai, okay, macam Farah pakai sekarang ni kan jenis yang macam hijab kan, hijab teruskan. Ada orang kan yang macam dia boleh apa tu panggil? Bukan buat zigzag, dia buat double lah, macam, bukan double lah. Macam mana Farah ada contoh tak? Belakang ya? Okay. Sekejap Sebab look to look ni dia macam, kalau lelaki dia okey lah juga nak pakai kan. Dia buat macam ni. Kat tepi ni dia silang. Yes. Alah perkataan ha, silang macam ni. Maksud this one pun dia silang juga. Pusing. Sebab dia nak tarik bagi ketat.
bila pakai tu ditarik ketat. So dia macam silang macam tu lah. Yang bahagian atas, yang bahagian bawah so, ni ke atas. So yang bahagian atas ke bawah. Yes. So dia cakap macam kan tepi ni kan nampak tak macam tertutup sikit kan bila kita pakai kan. So dia nak macam betul-betul ketat lah fixkan mask tu dekat muka. Still juga udara still keluar cukup lah sebenarnya. Sebab yang this one dia punya tips ni, dia kena tengok muka juga sebenarnya. Kalau muka yang halus macam naik kok mana pun memang akan keluar. Sebab muka kecil dia ada ruang tau. Sebab mask ni dia dia kan macam standard size kan. So kalau macam muka Farah mungkin boleh kot. Mungkin dia macam tutup betul lah. But still lah dekat bahagian hidung ni still akan ada ruang juga macam mana pun. Macam ni. Dia macam tu. Dia jadi macam loop lah ni nama ni. Loop ni. Eh kalau orang yang pakai, kalau lelaki senang lah kita boleh nampak kan macam ni. Dia macam daripada yang atas ni ke bawah, yang bawah ni ke atas. So dia macam tutup lah. Tepinya dia rapat sikit. Tak, maksudnya atas dengan bawah dia tutup. So bagian sini yang keluarkan dia punya nafasan. So tapi dia tak ada berkabus kat atas. Kurang sikit lah juga sebab dia still boleh keluar kat atas. Betul. Boleh juga guna cara ni cuma untuk perempuan susah sikit lah. Perempuan agak enos. Susah sikit lah. Kalau lelaki maybe okay. Tapi sebenarnya dia tengok lah macam nak cakap tadi. Tengok bentuk muka juga. Kalau muka net memang tak okay lah. Dia kalau terbuka tepi kan orang cakap kena tutup bahagian bawah dengan tepi ni sebenarnya. So kita nak lindungi kita punya hidung dan mulut kan. So kalau tepi ni terbuka tu macam keselamatan kita pula lah. Satu hal pula. So, memanglah dia tak berkabus, kurang lah berkabus sebab dia dah tutup sikit kan bahagian atas sebab udara dah keluar ke bahagian tepi kan. Tapi still macam macam bahaya balik lah dekat kita. Baik, kalau korang boleh try juga. Tapi tengoklah kalau bentuk muka sesuai dan memang ditutup rapat is okay lah. Kan? Okay, tapi still lah dia bukan 100% lah. Tak berkabus. Dia nak tunjuk tapi masalah kita boleh aircon. Tak dapat. Tak dapat nak tunjuk lah. Okay, lepas tu kan ada lagi satu. Dia lebih kurang macam tadi loop to loop. Yang satu lagi leave a gap. Leave a gap ni maksudnya dia pakai macam biasa tapi dia longgarkan bahagian bawah. So udara tu tak naik ke atas, dia keluar kat bawah lah. But still this one bagi Nat sangat berbahaya sebab kita sebenarnya pakai mask tujuan dia adalah untuk menutup hidung dan mulut kita lah. Bahagian yang sepatutnya kita tutup, lindungi dia. Tapi sekarang kalau kita longgarkan dia bahagian bawah bagi ada ruang. So bukan setakat kabus dia keluar, nanti virus COVID pun boleh masuk. So macam tak okey lah, tak nice. Yang this one jangan buat, okay? Jangan buat. Sebab dia macam bahaya balik dekat kita. Walaupun kita nak elakkan kabus je, tapi sekarang COVID pun boleh meresap pula masuk. So not nice, okay? Tapi yang look to look tadi macam okay juga kan? Cuma tengok bentuk muka lah. Okay? Alright. Tadi ada 5 eh? 5. Okay. 5 tips yang rata-rata keluar dekat social media tu kan? Tadi lah kita dah terang dah lah yang mana sesuai, yang mana tak sesuai. Okay? Tapi still it's not 100% lah kan? Untuk hilangkan kabus tu. Okay? Kejap. Okay. Sekarang ini kita nak terangkan ada satu produk lagi yang boleh membantu supaya cermin mata kita tak berkabus. Okay, kita panggil dia anti fog agent. Kau tahu tak anti fog agent tu apa? Anti fog agent adalah satu mekanisme tu. Okay. No, it's not mekanisme. Mekanisme is process. Okay, sorry. So, dia anti-fog agent ni satu kita kata produk lah macam tu. Satu item yang bantu untuk kurangkan kabus tu. Okay, kalau kita tahu anti-fog agent ni dekat pasaran banyak sebenarnya. Sebelum ni dia banyak keluar dalam bentuk spray. Kalau Farah tahu. Kalau ada certain produk yang kita beli, certain produk yang untuk lens lah yang kita beli, dia ada bagi free anti fog. Tapi dia agak renyah sikit bagi Nat sebab dia dalam bentuk botol. Contoh lah Botol macam ni lah. Contoh lah botol dia macam ni kan. So dia agak
bagi Nat macam agak leceh sikit sebab nak kena bawa pula botol itu. Dah satu hal, lepas aku nak kena pakai kain pula, dah spray takkan tak pakai, tak ada kain kan. Ha, so macam agak leceh sikit dekat situ lah. Ha, dua benda pula nak kena bawa. Tak bawa dua-dua tak jadi apa. Kan? Okay, tapi it's good sebab dia anti-fog agent ni adalah macam satu, macam kita spray, bila kita spray tu dia ada satu layer lah yang melindungi kita punya cermin daripada berkabus tu. Okay. So dia it's depend, ada yang yang jenis spray tu yang dia hanya tahan sekali pakai sekali je. Okay. Spray selalu lah macam. Try and error. Kan, sebab setiap tu tak sama lah, kandungan dia tak sama, apa semua tak sama kan. Cuma bila apa dalam bentuk botol ni bagi Nat macam agak leceh sikit sebab dia kena bawa kain sekali. Kita ni kain pun hilang, ni nak bawa kain dengan botol pula. Kan macam Tapi ada orang suka travel lagi lah, duduk dalam kereta. Travel kan. Okay, sekarang ni teknologi yang lebih baru adalah dia hanya menggunakan kain sahaja. Nama dia Nano Anti-Fog Lens Glove. Mana dia? Kamera kita? Oh, ni. Okay, this one ataupun yang inilah. Okay. Alright, kita ada dua jenis ni lah. Sama je dia punya function dia. Okay, contoh kalau berkabus masa memasak, ataupun tengah exercise, jogging, driving, ataupun duduk dekat tempat panas. Jadi ni kan, ha, macam situasi tadi tu sangat sesuai lah pakai kain ni. Dia kain sebenarnya, kain yang macam kain spek kita duduk pakai tu. Kan, okay, kain tu, beza dia dengan kain anti-fog ni adalah, tahu tak Farah apa, apa beza dia? Mesti nak tahu. Apa? Okay, cuba share dengan diorang ni ha. Okay, apa beza eh? Beza dengan kain yang kita... Kain biasa. Okay, kalau sebenarnya kain kalau biasa. Nak... Okay. Eh, mana kamera kita? Ah, ni kain biasa dengan kain nano ni. Nano anti-fog. Yes. Nano anti-fog, okay. Kalau anti-fog, kain nano anti-fog tadi dia dalam casing, dia punya plastik dia macam ni. So, dia dalam ni. Kita tengok material dia adalah microfiber. Sama dengan kain, kain yang kita dapat kalau daripada kedai spek lah. Bila kita beli spek kan, so kita akan dapat kain tu. Tapi dia punya structure dia, ataupun bukan structure lah, like macam keadaan dia, dia sedikit lembab. Dia lembab? Tapi bukanlah lembab gila-gila basah, sampai basah tangan. Dia sebenarnya kering tapi dia lembab sikit. Sebab dekat kain ni dia ada solution. Yes, ada solution ataupun molekul-molekul yang itu pun memang khas untuk anti-fog lah. Okay, kalau yang dalam botol tu kita kena spray, lepas tu kita kena lap dekat kain biasa kan. Now dia dah masukkan dua tu dalam kain ni. So kita tak payah spray, kita just lap sahaja. Betul. Lap tu kena betul-betul penuh lah. So hold, the whole kain ni memang ada anti-fog agent tu. Okay. Lepas tu Farah? Okay, yang bestnya pasal kain ni, dia boleh jadi juga kain untuk cuci kita punya cermin mata daripada debu. Yes, two in one dah sebenarnya. Cari apa semua kan. Yes, betul. Lagi Farah? Yang paling best, dia multi-purpose. Bukan hanya untuk cermin mata kita, kita boleh juga guna kain nano anti-fog ni dekat camera lens, dekat kita punya PC, dekat kita punya apa lagi? Spot. Ni camera lens, kalau siapa yang photographer, you can use this clothes tu. So dia tak berkabus. Kan kadang-kadang photographer pergi ambil lah waktu apa, waktu pagi lah apa kan, berkabus kan. Macam mana nak ambil gambar kan? So boleh pakai kain ni. Kain ni ringan gila-gila. Memang ringan sangat. So boleh letak dan impih lah ni. Okay, boleh letak dalam beg sahaja. Bukan hanya untuk spek je, untuk tempered glass pun kita boleh, camera lens boleh, PC screen boleh, banyak lah. Cermin retor pun boleh kalau nak buka. Tapi rajin pula lah. Jangan tak cukup satu sahaja. Tak cukup. Tapi kalau rajin lah, kalau rajin. Okay. So, kain ni, dia tak ada chemical yang boleh merosakkan coating kita. Itu yang paling best. Okay.
Sebab kita tak, kita nak menjaga cermin kita daripada terkopak, terkoyak, apa semua tu kan? Scratch. So this kain sangat, kan tadi dah material dia microfiber. So kenapa kita kena pakai kain microfiber ni? Sebab kain microfiber ni dia lincin. Jadi debu pun tak sempat nak lekat kat cermin. That's why lah. Okay, so plus sekarang dia specially dia upgrade sikit. Dia ada anti fog agent dekat dalam ni. Okay, setiap kali guna, masukkan balik dalam pouch dia ni. Plastik ni. Sebab apa Farah? Sebab kita nak kekalkan kualiti dia dan apa fungsi dia. Yes. Iaitu fungsi dia anti fog. Kita tak nak lah hilang dia punya apa fungsi asal substance dia. Substance dia. Okay. Tapi memang sangat ringan. Selesa lah kalau nak buat mana pun. Yang ni pula kalau macam kita ambil kain ni, lepas tu kita lap dekat cermin kita, yang bestnya berbeza dengan spray, dia lagi cepat kering. Yes. Kalau macam spray ni dia kadang-kadang kalau liquid kita tu. Kalau kita terlebih tekan banyak-banyak kan. Betul. So kita nak lap tu ambil masa sikit lah nak keringkan guna kain tu. Yes. Jadi dekat dekat kain microfiber nano ni, anti fog ni dia cepat je sebab dia punya kuantiti air ataupun kuantiti solution dekat kain kita tu memang elok je bila kita smooth je. Kita cuci kita punya cermin Betul. Kalau macam macam kita kan pakai lens spray juga kan, lens spray dengan kain biasa, sometimes dia macam sebab kita spray lepas tu kain kita tu dia tak kena semua tau, macam air lens spray tu kerana dia tak smooth kan, tak spray so tak spray betul-betul. So now kain anti fog ni dia memang lembab tau, the whole kain tu memang lembab. So cuci lah pakai belah mana, depan ke belakang kau sama. So dia memang boleh spray dengan baik lah. Okay, betul. Jadi yang part yang paling best lah. Okay. Lepas tu dia tak payah basuh pun Farah. Janganlah pula lepas guna tu payah basuh boleh lah ni. Tak payah basuh. Yang ni yang boleh jadi malas. Ya jadi rajin lah. Lepas guna tu masukkan dalam pouch dia supaya kita nak jaga dari segi temperature dia, kualiti dia lah supaya tak rosak sebenarnya. Nat, yang ni boleh guna sampai berapa kali ni Nat? Okay, dia boleh guna 300 kali lap. Lebih daripada 300 kali lap. Okay. Maksud... tu yang best tu. Sangat-sangat berbaloi. Okay. Saya sangat berbaloi lah. Okay. Kalau kita ada video tau nak tunjuk dekat korang. Macam mana nak guna. Okay. Tapi nak tahu dulu cara nak guna dia adalah kita buat keluar lah macam spek kita kan. Macam ni. Okay, lepas tu ambil kain ni, bila-bila masa je boleh guna, tak kisah sebab dia tak ada chemical ataupun apa-apa solution yang boleh merosakkan cermin kita. Betul. That's why lah dia multi purpose, dia boleh pakai dekat computer screen, PC screen, semua camera lens semua tak ada masalah. Okay, dia memang diri khas untuk tak merosakkan apa-apa permukaan lah. Dia kata macam tu lah kan. Okay, lepas guna, ambil je kain daripada ni, lepas tu lap dekat cermin kita, lap ni kena betul-betul spray, semua kena lah. Kalau sebelah aja yang sebelah tak pun takkan jadi lah. Dia memang akan berkabus jugalah. So buat dalam 10 second. 10 second eh? Depan dan belakang. Jangan depan saja. Depan dan belakang lah. Dua-dua sekali. Dua-dua sekali lah. Kemudian dah siap, masukkan balik dalam plastik dia. Okay, plastik ni pun comel, siap ada seal. Okay, korang jangan fikir macam ada solution pula dalam ni. Tak ada. Okay, tak ada. Cuma kita punya dia punya plastik ni memang diri khas untuk menjaga kualiti dia. Dalam tu. Okay, kosong je guys. Okay, tak nampak kamera. Sorry. Ni kain dia. Okay. So, kain ni memang ada satu colour je. Jangan tanya lah. Warna merah, biru, gila tak ada. Warna ni je. Warna kelabu sahaja. Warna kelabu lah. Sebab kain ni pun... bukan microfiber biasa-biasa lah. Dia grade yang lebih tinggi sikit daripada yang kain biasa kita lah. Sebab dia nak menampung anti fog agents dalam dia tu, dia tak boleh pakai lah kain biasa-biasa. Okay. Dalam ni pun yang kalau yang putih pun sama juga, warna kelabu juga. Warna kelabu juga. Sama je. Okay. So kalau macam kat Raul lah, kita ada dua jenis lah, yang warna putih dengan yang warna biru. The function is the same, masih sama. Okay. Cuma mungkin ada orang suka biru, ada orang dia suka putih. So, dia pilih. Dalam dia sama sahaja. Packaging sahaja lain. Alright. Okay, dekat bawah tu Farah ada letak link. Link Shopee.
Kalau siapa-siapa yang tak nak keluar rumah dan lebih prefer nak beli online, so boleh terus check out dekat Shopee Raudah. Just tekan dekat link tu, Farah dah terus direct lah. So kalau korang beli lebih daripada RM40, boleh dapat free postage. Betul tak Farah? Betul-betul. Okay. So kalau untuk pelanggan-pelanggan Raudah yang kami ada blast WhatsApp untuk anda, yang tu memang special sangat untuk pelanggan-pelanggan Raudah, kita ada bagi package. Kalau beli 3 percuma 1, kalau beli 5 percuma 2. So yang tu memang khas untuk pelanggan Raudah yang kita blast WhatsApp lah. Kalau anda nak package-package tu, anda boleh scroll dekat page kita. Page kita pun ada juga. Kan? Ada kan Farah? Ada. Okay, nanti boleh tengok kat situ. Nanti anda boleh terus blast WhatsApp ke WhatsApp ke Raudah lah. Nanti akan ada yang membalas lah. Ataupun ada, sebab kita akan bagi satu link, so akan terus masuk ke website. So senang, anda boleh buat online transfer sahaja dan kita akan boleh terus post. Ataupun kalau yang dekat-dekat dengan Raudah, boleh terus datang ke kedai je. Boleh datang ke sini. Kita ada dua cawangan, satu di HQ dekat Tak Nasi Ayam, sebelah klinik Nuria. Ya. Kenapa seluruh orang? Okay, dan sekarang kita dekat Pantai Johor. So sebelah 7E Pantai Johor dan sebelah kedai gunting rambut, dan sebelah tu adalah klinik Dr. Chanul. Ha kan. Dulu tak ada, sekarang dah ada, je kena sebutlah. Okay. So kalau yang duduk dekat area-area Anak Bukit, Kepala Batas, boleh singgah dekat sini je, dekat Pantai Johor ni. Kita memang ready stock lah. Memang ready stock. Kita ada, kalau yang nak beli sepotong pun boleh. Boleh je WhatsApp. Nak borong dengan kita pun boleh, tak ada masalah. Okay. Harga dia berapa Farah duk? Bopeng-bopeng lupa pula minta harga. Okay, harga satu ni hanya RM9.90. Boleh pakai sehingga lebih daripada 300 kali. Sangat-sangat berbaloi. Okay. So sebab dia datang dengan pouch ni yang comel ni, okey, jangan lupa lepas pakai letak balik dalam ni. Kan kalau kain biasa tu kita main tauk aje. Kita main buang aje, tok aje merata kan. But now kita extra sikit, kita simpan dalam pouch dia yang eksklusif ni. Jadi kita tak lupa. Betul. Okay. So boleh belilah, satu letak dalam kereta, satu letak kat office, satu letak dekat dalam beg. Tak gaduh dah, sebab benda ringan. Bukannya berat pun, kalau berat tu fikir 10 kali kalau nak beli kan. Tapi kalau yang ringan sangat-sangat, kalau anda memang yang jenis nak lagi packaging yang lagi kecil, ambil warna putih ni. Okay, kalau tengok ni size dia, kan, dia sama je dalam dia. Okay, yang ni lagi kecil, yang putih ni. So lagi mudah lah nak letak, sebab net pun ada satu dalam beg. Okay, letak terus. Kalau dalam kereta lagi senang lah, bila nak nak keluar tu, sebelum keluar tu, ni dulu. Cuci buat dulu. Dia boleh tahan 7-8 jam. Kamus dia tu. So boleh sehari lah, tiap-tiap pagi tu boleh lap. Ya. So dia macam maksudnya lebih convenient lah. Kalau lebih 300 hari, maksudnya satu ni just pakai setahun. Satu ni setahun kalau pakai sehari. Ya, betul lah. Satu ni 99. Setahun 365 hari. Kalau pakai ni boleh pakai lebih daripada 300 sekali. So setahun boleh beli sekali je. Okay, dengan harga RM9.90 sahaja. Okay. At least kita boleh kurangkan lah daripada kita nak guna tips-tips yang lain tu. Nak rasa macam nak cuci sabun tu ambil effort yang sangat tinggi juga tu. Kalau malas tu malas juga nak pergi basuh dengan sabun kan. Nak pakai apa? Nak pakai tisu kan dekat hidung. Rimas aku. Rimas. So this one dia lebih convenient. Instead of nak beli yang dalam spray, nak kena bawa. Berat tu. Kain lagi. So this one tak payah dah. No need extra kain, no need extra botol, sebab dia sangat ringan, boleh letak dalam bag. Gimat space. Senang. Untuk orang yang pergi travel, lagilah memudahkan anda. Okay. Nat, kalau apa ni, kalau kita nak pakai ni kan, maksudnya kan, apa, ada benefit ke kalau kita, alah biarlah berkabus, alah boleh lagi buat kerja. Kalau Farah saya rasa kan? Tak lah, mungkin ada orang cakap, tak perlulah kain anti-nano anti-fog ni. Saya
tunggu uh-huh. je dia hilang kabus tu sendiri ataupun saya cuci je dengan buka spek cuci dengan saya punya kain microfiber biasa je, tak payah nak pakai nano antifog lagi. Oh, okey. Tak ada masalah kalau ada rasa tu anda selesa, tapi setiap kali keluar laptop kabus, setiap kali keluar ambil bangunan kabus ya. Tak best lah. At least apa kita extra sikit lah. Kalau pakai kain yang biasa tu tak ada apa. Dia just untuk lakan apa debu. Menghilangkan debu saja. Tapi kalau berminyak, kain tu tak membantu pun. Mesti kena pakai lens spray kan? But now kita ada anti-fog. So this anti-fog clothes dah boleh cover semua tu. Ha, debu boleh hilang, kabus pun tak ada kan? Betul. Ha, minyak pun boleh go away sekali. Sebab tu kalau best kalau kita guna nano anti-fog ni, sebab dia boleh kurangkan kita rasa tak selesa, betul? Bila keluar je daripada tempat beraircon, mesti rasa aduh nak kena angkat spek, betul? Jadi kita bukan sekarang angkat Farah, memang kena buka, cuci pula. Kena lap. Yes, okay. Lepas tu kalau macam contoh kan, orang tu contoh kalau dia keluar daripada kereta berkabus, tak sempat contoh dia berjalan sedikit kan, dia sangat membahayakan diri. Kok lah ada motor ke, dia mesti Farah pernah ada alami. Kereta ke stresnya aku. Dah lah kalau buka spek tak nampak. Dah pakai spek berkabus pula. Jadi benda tu boleh mengundang kepada bahaya. Betul. So bila pakai anti-fog ni yang sangat best sebab dia akan kurangkan kita punya ketidakselesaan kita. Yang kedua, kita sebab confident. Kita confident. Yang kedua, ialah tak adalah orang tengok kita spek kita berkabus. Kita rasa macam kalau mana orang kan? Kalau orang yang pakai spek dia akan faham. Tapi kalau orang yang tak pernah pakai spek, dia macam kenapa jadi macam tu? Sebab spek ni adalah first thing yang orang nampak terus kita. Yelah, dah ada berkabus pun. Memang akan nampak yang tu paling obvious. Benda yang dia tak ada, kita tengok, kenapa ada? Kenapa jadi macam tu? Kan? So dia macam pada selek kita kan. Okay. So kalau orang yang memang pakai spek tu okay lah. Biasalah tu. Memang aku pakai pun macam tu. Tapi kalau orang yang tak pakai spek, tengok orang pakai spek, dia akan rasa kurang sikit low confident dia. Betul. Ketika tadi kita dapat kurangkan risiko bahaya. Kita tak tahu bahaya ada di mana-mana saja. So kita boleh elakkan ketika-ketika ni dengan memakai nano anti-fog. Yeah, pun tengah tu tengah menyuci. Okay, pastikan kalau nak cuci tu memang dia betul-betul semualah kena. Sekali lagi bila berkabus, tengok bawah ni berkabus kan. Sebab mungkin masa kita lap tu tak kena bahagian bawah. Okay, 10 second kira lah. 1, 2, 3, 4, sampai 10 lah. Kalau macam ada yang pakai coating UV blue ataupun yang panas gelap, mungkin anda kena lap lebih lama sedikit. Okay, lebih lama sikit. Oh, by the way, lupa nak cakap. Kain ni boleh guna juga untuk sunglass tau. Untuk yang pakai sunglass, boleh pakai ni juga, kain ni. Okay, sebab sunglass ni dia lagi sensitif sebenarnya berbanding dengan kanta biasa ni. Sebab sunglass kan dia macam ada tinted and polarized. So, kalau kita pakai sebarangan kain, dia boleh merosakkan coating dan merosakkan tinted yang ada. Plus, kalau tak pakai kain apa microfiber, contohlah lap pakai baju ke apa, memang obviously calak tu memang nampak. Memang nampak. So kain ni tak ada masalah, boleh pakai. Okay, so sebelum ni kita ada terangkan dah penjagaan cermin mata macam mana. Okay, so the first thing is kena pakai kain microfiber. So yang ni memang kain dia microfiber, cuma dia ada extra sikit benefit dia sebab dia ada anti-fog agent yang boleh bantu mengurangkan kabus lah. Boleh tahan 7-8 jam. Tapi kena ingat lah kalau macam suhu yang terlampau beza, mungkin akan ada sikit lah kabus tu. Dia tak terak-tak lah setebal yang biasa lah. Macam nak kata tadi lah, benda tu adalah hukum alam. Memang kita tak boleh ubah. Kita memang tak boleh ubah lah yang tu. Kita hanya boleh kurangkan. Bukannya ke menghilangkan terus. Mungkin boleh, tapi dia mungkin sesetengah masa, certain time mungkin akan berlaku juga benda tu. Okey. Lama pula aku menyusui. Okey. Okay, dia sebenarnya ada bau wangi tau. Lupa nak cakap. Bau dia wangi. Okay.
Dia nak cakap dia lembab tu tak adalah lembab pun sampai tangan kita basah tak. Okay? Dia kalau yang kain biasa ni lagi kering kan. Ha, dia macam kering. Yang ni dia lembab sedikit. Okay, so sebab dia special sikit. Dia bukan macam kain biasa. Okay, hanya RM9.90 dah boleh memudahkan anda lah. Boleh pakai setahun je guys. Satu kain. Nak buat perasan. Kan 300 kali dalam panjang. Sangat-sangat. Yalah. Okay, boleh masukkan balik sangat dalam dia punya packaging. Done. I'm done. Okay. So, bagi siapa yang pakai spek, bolehlah dapatkan this nano anti-fog daripada Lauda. Dekat Shopee pun boleh. Ataupun dekat website link sekali, website. Kita ada website tau. So boleh tekan ada link terus kat bawah, kat pembahagian komen. Boleh beli kat situ terus. Lagi memudahkan lah kan. Tak payah. Sebab kat situ penerangan cukup lengkap. Dan kita bagi sekali dengan video tu anda. So anda boleh tengok sendiri kebersanan dia lah. Okay, keberkesanan. Okay, so pun yang best sebab kita ada free postage sekali kan. Yes. Kalau macam dekat yang link di bawah tu. Yang yes, siapa yang nak free postage tu, yang duduk dekat KL ke Selangor ke Kelantan ke Johor ke Sabah Sarawak ke. Anda boleh terus tekan link dekat bawah tu. Memang kita ada bagi free gift. Untuk package-package lah. Ada package dia. Kalau beli 3 pieces ke atas. Kalau beli borong lagi lah free. Ya, jangan risau. Ya, benar. Okay. So, boleh dapatkan terus kain anti-fog ni dengan Rauda. Okay, kalau anda perlukan apa-apa lagi info, okay, anda boleh terus WhatsApp kita. Ataupun boleh juga chat now dekat Shopee. Okay, kita berada di Kedah dekat Alustar lah. So, kalau anda berada jauh luar Kedah, kita boleh post. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Kita spek pun kita boleh post. Kan? Setakat ni, lagi dah boleh post. Ya, jangan risau. Kita boleh pakai G-Deck lah. Pakai G-Deck, JNT pun boleh. Okay, kalau dekat Shopee, dia ada banyak pilihan lah. JNT, kan? Post laju pun boleh. Okay, so, agak takut no? Okay. Boleh dapatkan kain anti-fog ni. Okay. Untuk satu keluarga. Kalau anda beli 3, boleh percuma 1. Kalau anda beli 5, boleh percuma 2. Beli 10, percuma 4. So dengan package tu, dengan harga, kalau tak salah net, beli 5, percuma 2. Dengan harga RM49.50, dah jimat dia dekat situ. Dapat pula free gift 2, free postage pula. Okay. So, kalau perlu apa-apa info, boleh terus contact kita. Okay, sekian saja dari saya, Nadia dan Farah. Okay, kita jumpa lagi untuk next live minggu depan. Di waktu yang sama dan masa yang sama dan hari yang sama. Tapi cuma otomatis lainlah wadikah pula minggu depan. Okay? InsyaAllah. Okay, semoga semua baik-baik sahaja. Stay safe. Amalkan penjarakan sosial. Mas jangan lupa pakai. Okay? Walaupun berkabus, jangan lupa pakai mas. Okay. Jangan jadikan alasan untuk tidak pakai mask. Jangan lupa subscribe kita punya Telegram. Boleh dapat discounten RM10. Okay. Alright. Bye. Assalamualaikum. Your look, your everything when I see you.
your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be.